Assalamualaikum, selamat pagi dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Lydia Yusrina Abdul Ilyas dalam Berita Pagi Sarawak, edisi Isnin 15 Julai 2024. Kerajaan negeri telah mengambil semangat dan pendekatan hijrah menerusi penerokaan pelbagai bidang baharu yang berpotensi memberi pulangan yang baik kepada Sarawak. Pimpin Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Joytun Openg berkata, melalui pelan tindakan komprehensif terutamanya melibatkan teknologi, biodiversiti dan kelestarian, Sarawak berupaya memanfaatkan potensi besar tenaga seperti hidrogen sebagai tunjang dalam sektor ekonomi tenaga hidrogen di rantau ini. Katanya, turut dipertimbangkan ialah memanfaatkan penggunaan teknologi dalam sektor keterjaminan makanan seperti pengeluaran padi. Teks ucapan beliau disampaikan oleh Timbalan Menteri Utiliti dan Telekomunikasi, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi pada Majlis Penangguhan Festival Ma'al Hijrah di Kuching. Sarawak meneruskan projek pembinaan dan baik pulih sekolah dan klinik daif menggunakan peruntukan RM200 juta inisiatif kerajaan negeri terlebih dahulu bagi projek persekutuan di negeri ini. Bayaran pendahuluan RM100 juta daripada kerajaan persekutuan kini dalam proses penerimaan. Anything, but having said that, we are not going to wait. We are going to plan what Premier has allocated. We know that what Premier allocated will happen. Datuk Amal Dr. Sim menyatakan demikian kepada media selepas merasmikan Festival Makanan Amal Autisma Anjuran Persatuan Autistik Sarawak di Kuching. Sebanyak RM350,000 disasarkan pada Festival Amal tersebut yang akan digunakan bagi membiayai kos operasi pusat pembelajaran persekutuan itu yang mempunyai 158 pelajar dan 31 guru terlatih di Batu Kawah Kuching. Dalam pada itu, Datuk Amal Dr. Sim menyeru ibu bapa atau penjaga yang mempunyai anak-anak autisma agar tidak menyembunyikan mereka. Sebaliknya, anak-anak tersebut perlu didedahkan dengan dunia luar untuk mendapatkan pengetahuan dan kemahiran hidup agar dapat berdikari. Sementara itu, Dato' Amat Dr. Sim Kui Hian berkata usaha membantu meningkatkan kehidupan komuniti autism memerlukan sokongan semua pihak. Komitmen berterusan untuk membantu serta menyumbang kepada golongan ini ke arah kehidupan yang lebih baik tidak hanya terletak di bahu ibu bapa semata-mata. Malah, masyarakat turut memainkan peranan penting terhadap golongan sasar ini dalam bersama-sama memastikan kumpulan istimewa ini tidak tersisih. Ibu bapa tidak perlu menyembunyikan anak mereka supaya komuniti dapat bersama-sama berkongsi kasih sayang bersama mereka. Adalah tanggungjawab bersama untuk membantu dan menunjukkan kasih sayang dengan menyokong usaha ini dan penting bagi mereka untuk menjadi sebahagian daripada komuniti. Tambahnya, Kerajaan Sarawak sentiasa komited untuk terus berbakti kepada komuniti tempatan. Pemilihan Malaysia sebagai pengerusi ASEAN pada tahun depan wajar dimanfaatkan dengan menambah baik program tahunan seperti Safari Bakit Balih agar mampu menarik minat penyertaan dan pengunjung luar negara. Menurut Menteri Kerja Raya yang juga Ahli Parlimen Kapit, Datuk Sri Leksana Nanta Linggi, sebagai pengerusi ASEAN, banyak mesyuarat dan sesi dialog antarabangsa akan diadakan di Sarawak dan negeri-negeri lain. Justru itu, penambahbaikan program Safari Rakit Balih pastinya mampu menarik minat dan mempromosikan acara tempatan. Acara tahunan ini yang selama dah 27 kali kita buat, ini kita pertingkatkan supaya dia lebih menarik dan lebih memberi manfaat kepada masyarakat setempat. Dedahnya lagi, pada tahun 2026 pula akan diadakan Tahun Melawat Malaysia yang sekaligus akan memberi kesinambungan yang baik sekiranya Safari Rakit Balih ditambah baik penganjurannya. Beliau ditemui pemberita selepas menyampaikan hadiah pemenang-pemenang Safari Rakit Balih edisi ke-27 di Kapit. Juara pertandingan membawa pulang piala pusingan dan wang tunai RM6,000. Selain pertandingan berakit, turut diadakan pertandingan bot laju dan lumba perahu. Golongan belia harus merebut peluang untuk melanjutkan pelajaran ke peringkat yang lebih tinggi di Institut Pengajian Tinggi milik Kerajaan Sarawak. Timbalan Pengerusi Amanah Khairat Yayasan Budaya Melayu Sarawak, AKYBMS, Datuk Sri Muhammad Narodin Majais berkata, ini kerana Kerajaan Sarawak bakal menawarkan pendidikan percuma di peringkat pendidikan tinggi kepada anak-anak Sarawak menjelang 2026.
Sehubungan itu, golongan belia perlu memanfaatkan inisiatif yang bakal disediakan itu. Beliau menambah mereka juga digalakkan untuk menyertai pelbagai program dan kursus pembangunan yang dianjurkan oleh kerajaan negeri. Jelasnya, Kerajaan Sarawak melalui Kementerian Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan komited membangunkan golongan tersebut termasuk menyediakan pelbagai kemudahan kepada mereka. Datuk Seri Narudin berkata demikian semasa merasmikan program sama sedia Siri 2 anjuran AKYBMS di Gedung. Penglibatan aktif murid dalam aktiviti di sekolah atau luar sekolah mampu membantu kemenjadian mereka dalam akademik dan kokurikulum. Ahli Parlimen Miri Chiu Chun Man berkata dengan melibatkan diri dalam kegiatan sekolah itu juga menggalakkan pencapaian baik dalam pembelajaran, pembangunan sosial dan nilai kemasyarakatan mereka. Beliau juga menyeru agar murid-murid terus bergiat aktif dalam apa jua bidang diceburi sekaligus dapat menonjolkan potensi diri tidak kira dari aspek akademik mahupun kokurikulum. Beliau berucap merasmikan Sarawak Ekoran 3.0 peringkat negeri Sarawak bersempena larian 111 tahun pengangkap Sarawak di Kem Piasau Miri. Teks ucapan beliau dibacakan oleh Pegawai Tindakan Khas MP Miri Chow Zhe Jian. Seramai 987 peserta daripada ahli pengangkap kanak-kanak, pengangkap muda dan remaja serta kategori terbuka menyertai acara larian 3 km secara serentak tersebut. Buku Glossary Komparatif Bahasa Berawan telah dilancarkan sebagai salah usaha mengangkat bahasa suku Berawan iaitu etnik minoriti di Sarawak. Penerbitan buku berkenaan bertujuan untuk mendokumentasikan bahasa Berawan terutamanya berkaitan flora dan fauna yang ditemui di kawasan penempatan tradisional kaum Berawan serta gaya hidup etnik berkenaan. Pelancaran buku itu telah disempurnakan oleh pembantu khas kepada Ahli Dewan Undangan Negeri Pujut, Calvin Hee, pada satu majlis di Miri. Adun Pujut Adam Yisiu Sang menerusi teks ucapannya, menzahirkan rasa bangga terhadap komitmen masyarakat Berawan memperkenalkan bahasa mereka ke pengetahuan umum. Katanya bahasa Berawan sebelum ini hanya dalam bentuk lisan, namun dengan adanya buku tersebut boleh digunakan dalam bentuk penulisan moden atau untuk tujuan ilmiah. Kerajaan pula sentiasa menyokong usaha mana-mana pihak dalam memelihara serta memperkasa budaya dan bahasa pelbagai suku kaum di Sarawak. Ia atas kesedaran bahawa bahasa melambangkan identiti sesuatu kaum. Prihatin dengan golongan asnaf di Limbang, Unit Perkhidmatan Melayu RTM Limbang turun padang menyantuni mereka yang kurang bernasib baik. Penyampaian sumbangan melalui program Limbang FM menyantuni asnaf sempena Maal Hijrah memilih 4 buah keluarga yang dipilih di sekitar Limbang. Mereka bagi yang memerlukan khususnya bentuk bantuan dari segi keperluan harian, barangan dapur dan juga sedikit wang tunai lah ya untuk mereka yang telah terpilih lah untuk tahun ini bagi program Limbang FM menyantuni asnaf sempena Maal Hijrah 1446 Hijrah ini. Moga-moga apa yang kita lakukan memberi manfaat lah kepada mereka yang kita pilih tahun ini. Ia bukan sahaja sebagai usaha meringankan beban kepada mereka yang memerlukan, bahkan mengeratkan silaturahim Limbang FM bersama komuniti setempat. Beliau berkata demikian kepada pemberita di rumah salah seorang penerima sumbangan di Rangau, Limbang. Tambahnya program sedemikian wajar diteruskan pada masa akan datang. Berita pagi Sarawak berakhir di sini. Ikuti Stadium RTM selepas ini untuk perkembangan sukan tanah air dan antarabangsa dari sungai hingga segara Palestin pasti merdeka.